Assalamualaikum. Assalamualaikum. Pak Tau. Oh gitu. Wow. Terus. Wow. Pak Pak. Wow-nya mana, Pak? Wow. Pak Pak. Wiku. Apa itu? Assalamualaikum. Assalamualaikum. Pak Pak. Enggak mau. Assalamualaikum. Wak-wak. Assalamualaikum. Mana assalamualaikum ya, Pak? Assalamualaikum. Mana? Assalamualaikum. Terus. Pak, ada tamu. Pak, ada tamu. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Wak-wak. Pak, assalamualaikum. Wak-wak. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Wow. Terus. Wak-wak. Tuh. Gila, guys. Wak-wak.